Assalamualaikum guys. Guys, hari ni aku dapat satu laptop. So dia nak upgradekan laptop dia daripada hard disk biasa ke ni. Okay, ni laptop customer aku. Dia kata laptop dia nak buka Illustrator pun semua berat. So far aku dah bagi aku punya barang dulu untuk test. And then dia kata dia berpuas hati. So dia kata dia nak beli jugalah. So hari ni dia pulangkan balik laptop dia. Dia bagi aku sekali dengan inilah. So yang ni yang dia suruh aku upgrade. So kita operate motor pula. Kita nak operate laptop ni. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit, and I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just guys, enjoy. Jom kita unboxing Samsung V9 SSD X8860 EVO. SATA ni baca dia sampai 6GB per second tau. So jom kita unboxing. So EVO ni didatangkan, kau boleh dapat dekat Shopee ataupun Lazada, tapi better Shopee lah. Okay, so dia datang dengan ni manual books. So manual book ni rasanya semua orang dah tahu. So okay, toilet Samsung SSD solid state drive. So ini yang aku punya, aku beli dah lama dah, most dekat dalam 4 tahun dah, 3 tahun. So aku punya ni adalah apa je nama ni, entahlah guys. Okay, jom. So disebabkan dia suka dengan setting window aku yang sekarang ni, jadi aku akan klonkan balik sini ke sini. Alright, jom. I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never rock it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious. Drop it, I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. Okay, ini sister reserve. Sister reserve. Yang ni dia punya software. Yang C lah. Yang ni C yang dah diklon. So ada extra ni, kita buat storage extra. Okay, jom kita pasang balik. Said, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never rock it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. Alright guys, so sekarang ni aku dah settle setup laptop ni. So, jom kita tengok apa yang dah settle. So aku dah install Windows Office dengan Adobe untuk kegunaan user ni lah. So tadi tinggal nak update. So okay, settle eh bagian update. So sekarang aku nak test buka Windows, apa, bukan buka Windows, kita nak try buka kerja dia menggunakan Illustrator. So 6. Okay, berkira sekarang. Settle guys. Okay, dah siap. Alright guys, sekarang ni aku dengan menggunakan Samsung EVO ni, aku nak try restart komputer ni. Berapa second dia ambil? Okay, restart dan tekan start. Okay, so aku akan buka masa. Okay, 1, 2, 3.
Okay, stop. So dalam masa dalam 27 saat, 28 saat, 28 saat bahagi bahagi 2, 28 bahagi 2 dalam 14 saat. 14 buka, 14 tutup. So inilah kelajuan SSD. Alright guys, sekarang korang tengok kan, berapakah kelajuan SSD ni untuk start, untuk restart. Maksudnya kalau start dia ambil masa dalam 14 saat, dan kalau dia restart dia ambil masa 28 saat. Sungguh laju. Sekarang ni kalau nak buka aplikasi tak sampai pun 10 saat. So itu sahaja video pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share, like dan subscribe. I'm gonna stay after it. I'm gonna fucking master it. Put them on top.